Okey, hari ni saya nak bawa korang pergi tempat saya dapat banyak barang solar. Okey, Assalamualaikum. Salam. Tu dia. Ni staff MNA Gadgetz. Okey, Kak masuk. Cepat, jom. Oh, tengok tu banyak barang. Ni solar panel berapa ni? 430 watt. 430 watt. Dia untuk dispose lah. Macam. Tu dia. Tebal ni kabel ni. Tebal sikit yang tu. Tebal lagi daripada biasa ke? Ni untuk apa ni? Untuk berapa watt punya ni? Waalaikumsalam. Inilah dia owner dia. Noah. Jom masuk. Bukan ada satu lagi tengah sewa kan? Tengah renovate kan? Oi, 5 orang intern. 5 intern kita nak didik diorang jadi entrepreneur. Oh, 5 intern dah ada berapa ramai? Yang staff tetap? Staff tak ada dalam 4. Ramai ada dalam ni? 9? 9 orang. 9 orang dalam ni? Ni semua fan ni. Pengurusan tim online. Bateri solar. Oh, comel ni. 20 tembak. Ni boleh duduk 20 ni. Okey, nice. Nak buat dalam 3 parallel. 2 boleh. Ini serbuan saya pada hari ni. Saya dapat test main dengan 2 power pack. 2 power pack. Satu ni 500 watt hour, ini 300 watt hour lebih 300 lebih watt hour kan. Ini untuk projek solar, projek korang punya, entahlah korang request untuk saya buat power pack, mini power pack pakai lithium ion. Saya akan buat satu lagi mini power pack guna SLA bateri. Ingat, bukan bateri motor, bukan bateri kereta. Properly seal lead acid punya bateri. Alright, yang deep cycle. Okay, kakak jom, let's go. Oh, hujan. Okey. Ni. Okay, thank you. Alright. Okay, jumpa lagi. Okay. Yeah, let's go. Oh, hujan. Okay. So, itulah dia video saya pada hari ni. Saya just nak tunjuk je saya pergi jalan dekat MNA Gadgetz tu, ambil saya punya beberapa stok bateri, power pack, dan adalah inverter. Okay, saya sebenarnya saya tak dapat nak buat saya tak dapat nak post video education sangat beberapa hari ni, sebab ni video latest saya ni ambil masa lama gila. Yang saya tengah buat DIY ni daripada kereta RC ni, saya pasang kamera kat sini. 3D print ni saja ambil masa 18 jam. Dan cubaan saya print pertama tu gagal sebabnya saya lupa nak letak support. Jadi tergantung saya punya 3D printer ni punya barang. Jadi hampir 30 jam, 40 jam lah saya spend masa untuk 3D print, tak termasuk design lagi. 3D print saja dah 40 jam macam tu. Oh, lama. Jadi tu yang video saya yang terbaru ni take time sikit. Saya cuba nak isi antara, sebab dia dalam 4 hari saya buat, 4 hari ke 5 hari. Jadi kalau 5 hari tu gap, tak ada video, macam sayangnya tak ada video kan. Tu yang saya cuba isi dengan saya pergi kopak power bank itu. Lepas tu pula saya pergi jalan tengok kedai solar yang saya selalu dapat supply. Itulah konten-konten yang saya boleh isi sementara nak siap benda ni. Ini dah siap, nanti saya akan post, saya akan edit dulu, nanti saya akan post esok. InsyaAllah esok. Jadi hari ni ini saja sharing saya, okey? Kalau korang ada soalan pasal sistem solar, nak beli ke, nak tanya soalan ke, macam mana nak pasang kat rumah ke apa kan, pergi ke MNA Gadgetz. Sana memang dia dah allocate staff yang khas untuk menjawab soalan pasal solar. Itu sajalah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.